بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله. وبه نستعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. واشهد ان محمدا عبده ورسوله ونصلي ونسلم على هذا النبي الكريم سيد المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد ايها المؤمنون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون المسلمين والمسلمات مدى مدى هندي رحمة الله سبحانه وتعالى دي لمس وحديث عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال كسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم مات ابراهيم. فقال الناس كسفت الشمس لموت ابراهيم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الشمس والقمر لا ينكسفان لموت أحد ولا لحياته فإذا رأيتم فصلوا ودعوا الله أو كما قال هذا الصحيح رواية البخاري دعي بدأ المغيرة بن شعبة رضي الله عنه Dia kata telah berlaku gerhana matahari pada masa hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan berbetulan gerhana itu berlaku pada hari wafatnya Ibrahim anak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tonton Ibrahim anak Nabi bukan dengan Khadijah tapi dengan Maria Al-Qibtiyah. Kebetulan hari wafatnya Ibrahim anak Nabi ini, dia wafat kecil. Kebetulan hari wafat dia, gerhana matahari. Faqalan <tuh> Nas. Maka orang ramai pakat bercakap kata orang ramai kasafat asyamsu limauti Ibrahim orang ramai kata gerhana matahari ni jadi pasal anak Nabi mati tanim yang kata orang ni bukanlah saja daripada zaman Nabi dia nak cari sabit aja, dia nak dia nak cari sabit dia nak sabitkan kebenaran tu dia dengar satu orang mati dia kata weh patutlah matahari hari ini tak apa nak cerah elok dia, dia pigo tu Apabila hari anak nabi sallallahu alaihi wasallam yang bernama Ibrahim ini wafat kebetulan hari itu gerhana matahari Orang ramai pakat kata kasafat asyamsu syamsu li Ibrahim Depa kata ni matahari jadi leguni ni pasal anak nabi mati Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila cakap-cakap orang ni sampai ke pendengaran dia Nabi kata inna syamsa wal qamar la yankasifani li mauti ahadin wa la li hayatih. Nabi kata dah matahari jadi gerhana ni bukan kerana ada siapa-siapa mati, bukan kerana ada siapa-siapa hidup nothing to do dengan benda-benda ni semua berlaku benda ni semua pasal apa? pasal Allah subhanahu wa ta'ala nak tunjuk power dia la yan kasifani li mauti ahadin wala li hayati ni bukan pasal ada orang mati bukan pasal ada siapa beranak mai hari ni bukan pasal itu tapi berlaku gerhana sama ada matahari ataupun gerhana bulan ni pasal Tuhan nak tunjuk power dia Fa idza ra'aitum fasallu wa Allah. Nabi kata kalau kamu ditakdirkan Allah melihat gerhana ini. Tak kira gerhana matahari ataupun gerhana bulan, kalau kamu panjang umur, kamu doa ada di tempat yang berlakunya gerhana itu, apa yang kamu perlu buat ialah fasallu. Semayang. Nabi kata. Alhamdulillah tuan-tuan daripada kalangan kita ada orang yang malam ni first time semayang gerhana teori dengan praktikal tak sama kita pergi dengar guru duk terang pasal semayang gerhana pasal apa dengar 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 balik duk tak ketahuan situ dah tapi malam ni dengan sedikit penerangan dengan praktikal yang dibuat tak payah cakap banyak semua orang dah faham dah gerhana akan datang bila dijangka 2015 4 hari bulan April ke apakah ini tuan-tuan yang kata ilmu falak di luar sana ada topong menteri pasola tuan-tuan boleh pergi boleh topong tengok apa yang ada di angkasa raya tu itu adalah kehebatan ilmu yang dianugerahkan Allah kepada manusia dengan kemudahan alat-alat yang sophisticated, dengan ilmu yang ada di dalam dada manusia hari ini, kiraan hisap dan juga ilmu falak, membolehkan manusia menjangka bila pula nak jadi gerhana. Maka gerhana bulan yang berikutnya dijangka 4 kalau tak silap, hari bulan April 2015. Mana masa tu kalau kita panjang umur kita tahu dah macam mana nak buat sembahyang gerhana bulan. Dan ini adalah satu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila kamu berada dalam keadaan gerhana itu sembahyang, wada' Allah dan minta doa kepada Allah banyak-banyak. Pasal apa? Pasti gerhana ini silat hari bulan. Dia boleh mengundang kepada malapetaka besar. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Di dalam sebuah hadis riwayat daripada Abi Mas'ud Al-Ansari radhiyallahu anhu. Kata dia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna asy-syamsa wal qamar ayatani من آيات الله يخوف الله بهما عباده وإنهما لا ينكسفان لموت أحد من الناس فإذا رأيتم منها شيئا فصلوا وادعوا الله حتى يكشف ما بكم أو كما قال حديث صحيح riwayat Imam Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi kata matahari dan bulan ini dua tanda kebesaran Allah. Tuhan buat matahari, Tuhan buat bulan ini tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Tujuan Allah jadikan gerhana kepada dua benda ni yukhawifullahu bihima aibadu. Allah nak menakutkan hamba-hamba dia dengan kejadian ini. Ni Tuhan bagi jadi gahana malam ni. Ni tujuan Tuhan ialah nak bagi kita takut ke dia. Tuan-tuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Bila kita baca balik fakta tentang matahari. Jarak matahari dengan bumi lebih kurang 150 juta kilometer jauh dia ni bumi ni pun Tuhan buat matahari pun Tuhan buat jarak daripada matahari tu nak mai ke kita di sini lebih kurang 150 juta kilometer yang kata matahari itu kajian sains mendapati garis pusat ataupun diameter matahari itu lebih kurang 1.4 juta kilometer diameter matahari itu 1.4 juta kilometer suhu matahari ni yang kata ilmu manusia pi buat study ni suhu yang ada di permukaan matahari 5500 darjah celsius suhu di permukaan 5,500 darjah Celsius. Finding daripada kajian saintis dia kata teras matahari kepanasan dia 15 juta darjah Celsius. Bukan tu yang kita nak habang. Tapi yang kita nak habangnya, Nabi SAW kata, sepanah-panah sumber api yang ada di atas dunia ni bukan bandingan dengan panah neraka. Kalau api masak kita ni kita sentuh boleh melecup jari, tu berapa perpuluhan berapa persen saja daripada panah matahari permukaan dia 5500 juta darjah Celsius. 5500 darjah Celsius. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Makna dia neraka ni bukan benda main-main. Cahaya matahari daripada dia terbit di permukaan matahari tu nak boleh sampai ke kita di sini ambil masa 8 minit. Jarak kita kata tadi 150 juta kilometer tu daripada dia pancak daripada matahari tu dia nak sampai kat kulit kita di bumi ni dia ambil masa 8 minit ya. Derahnya cahaya matahari terjun mai dekat kita ni 8 minit aja dia ambil masa untuk perjalanan sejauh 150 juta kilometer. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Gejolak gas yang terbit daripada matahari tu yang duk keluar tu dia duk keluar tu dia keluar putih terapung pergi, dia keluar putih terapung pergi tu gas itu gas hidrogen yang bertukar menjadi gas helium dia tembak daripada surface daripada permukaan matahari itu dia tembak pi di 100,000 km dia tembak pi di ke angkasa ini semua tuan-tuan ialah finding. Dapatan yang diperolehi oleh saintis yang membuat kajian tentang benda-benda ni. Benda yang sehebat ini dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah mencipta matahari dengan begitu hebat. Allah tunjuk dekat kita satu hari dia gerhanakan matahari yang hebat itu. Dia nak tunjuk power dia. Yang ni yang dia nak bagi tahu kat kita. Bila berlaku gerhana sama ada matahari ataupun bulan, Allah Subhanahu wa taala nak show off power dia. Aku cipta makhluk yang begitu hebat, nama dia matahari, yang manusia jangan kata nak pergi dekat dengan matahari. Duduk di bumi Mekah Madinah boleh mencicah 50 darjah Celsius belum lagi Sahara Desert belum lagi itu kedudukan dia 150 juta kilometer daripada permukaan matahari nak mai manusia boleh lembek dengan panah yang ada di matahari ini matahari satu makhluk Allah yang cukup hebat Allah bagi jadi di atas dunia ni makhluk yang hebat itu Allah boleh padam cahaya dia Tuhan nak tunjuk dekat kita, dia boleh buat matahari yang hebat, dia boleh switch off matahari itu daripada bercahaya. Betapa Allah subhanahu wa ta'ala, Tuhan maha besar. Terlawankah kita dengan Allah subhanahu wa ta'ala? Siapa kita? Kita nak mempertikaikan ayat-ayat Allah dalam Quran. Kalau kita tahu kebesaran Allah, kalau kita tahu power yang ada kepada Allah. Siapa kita? Nak pergi pertikai ayat-ayat Quran. Dan juga apa yang dibawa oleh Nabi SAW. Utusan yang dia lantik mai dekat kita. Di atas muka bumi ini. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah SWT. Itu matahari. Bulan yang gerhana pada malam ini. Saintis buat kajian. Dia kata bulan ini adalah satu makhluk Allah yang besar dia satu perempat saja daripada bumi. Bulan ni kecil. Dia dengan bumi ini kalau di diukur diameter dia satu perempat aja daripada bumi. Tapi kita tengok daripada bumi kita nampak bulan dengan matahari macam sama besar. pasal apa? pasal bulan dekat dengan kita matahari jauh daripada kita kita nampak sama besar tapi saiz sebenarnya bulan kecil daripada bumi jarak di antara bulan dengan bumi lebih kurang 384000 km tak jauh mana 384000 km jarak di antara bulan dengan bumi Allah jadikan bulan makhluk dia ni Allah jadikan bulan satu tempat yang tidak boleh didiami. Tidak ada angin, tidak ada air, tidak ada bunyi di bulan. Allah jadikan bulan satu makhluk yang tidak bercahaya. Kita dok kata cahaya bulan purnama, bukan cahaya bulan. Itu cahaya reflect daripada matahari. Jadinya gerhana malam ni pasal apa? Pasal matahari dok ada balik ni. Pasal bumi dok ada tengah. Pasal bulan dok ada balik sana. Jadi bila matahari tembak cahaya dia, cahaya matahari kena blok dengan bumi. Bulan duduk satu line. Matahari, bumi, bulan. Jadi bulan terlindung dengan matahari. Maka bulan balik asyai. Tak ada cahaya. Bila dia terkeluar daripada lindungan bumi, cahaya pergi dia. Cahaya tu reflect balik. Itulah kata cahaya bulan. Tuan-tuan, ini bukan kehebatan sains. Tetapi ini kehebatan Allah subhanahu wa ta'ala. Tuhan yang mencipta benda-benda ni. Dan Tuhan yang memberi ilmu kepada saintis. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Allah jadikan semua benda ni. Tujuan dia apa? Supaya manusia ambil ingat bahawa bila-bila masa pun Allah is great. Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang maha kuasa. Allah boleh buat apa sahaja kepada siapa-siapa sahaja. Allah boleh jadikan apa yang dia kehendaki tanpa ada siapa boleh menghalang Allah Subhanahu wa taala. Dalam Quran Tuhan sebut, Tuhan guna dua perkataan yang tak sama. Kalau sekiranya kita tak kaji, kita tak tahu pasal apa Tuhan sebut benda, sebut perkataan tak sama. Dalam surah Yunus ayat lima. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Huwa alladhi ja'ala syamsa dayaan wal nuran. Tuhan kata, dialah Tuhan yang menjadikan asyamsa. As yang menjadikan matahari itu dhiyaan. Dhiya maksudnya cahaya terbit pada dia sendiri. Allah jadikan matahari itu dhiyaan. Terbit cahaya daripada dia. Wal kamarah nuran. Dan Allah jadikan bulan itu nur. Allah tidak sebut bulan itu dhiyaan. Sedangkan kita kata cahaya matahari, cahaya bulan. Tapi Allah guna matahari itu daya. Dia mengeluarkan cahaya. Manakala bulan itu nuran. Dia sekadar ada nur, ada cahaya. Cahaya pantulan daripada matahari. Orang tak buat kajian tak tahu. Bila buat kajian baru tahu. Oh ini sebab Allah tidak guna daya kepada matahari dan bulan. Allah guna daya kepada matahari. Tapi Allah guna nur kepada bulan. Muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah sekalian. Allah subhanahu wa ta'ala Tuhan maha besar. Kita duk baca dalam surah Yasin. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Walqamara qaddarnahu manazil. Hatta adakal urjunil qadim. Itu ayat astronomi. Kita duk baca Yasin tiap-tiap malam jemaat. Kita duk baca ayat astronomi. Allah sebut dalam ayat tu wal qamara qaddarnahu manazil dan bulan itu kami telah tetapkan kepadanya manazil laluan dia bulan berjalan Allah nak abang kata bulan ni dia duk berputar Allah nak abak kata bulan ni dia duduk bergerak. Dan dia bergerak pada manazil. Pada laluan yang ditentukan Allah. Allah tentukan bulan yang dia jadikan ini berjalan pada manazilnya. Kalau sekiranya Allah hilangkan kontrol dia kepada bulan ini. Bulan ini akan diril. Dia akan terkeluar daripada manazil. Daripada laluan dia akan berlakulah hantukan sesama sendiri. Di antara sama-sama planet dan sebagainya, musnah alam ini. Allah jadikan benda-benda ni semua, Allah tentukan jalan pergerakan dia. Hatta adatal urujunil qadim. Bulan itu dia bergerak, dia bergerak, bergerak, dia daripada bulan sabit, dia jadi besar, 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 sampai malam ni. Malam 14, malam 15. Gerhana bulan tidak akan jadi. Melainkan ketika bulan purnama. Nampak tuan-tuan? Ni Tuhan susun ni benda ni. Benda ni bukan jadi secara koinsiden. Benda ni berlaku atas jadual yang ditentukan Allah subhanahu wa ta'ala. Bulan ni dia bergerak ni daripada dia bulan sabit. Dia besar-besar-besar sampai dia jadi bulan purnama. Kalau nak jadi, tak jadi gerhana masa tu. Lepas tu dia akan kecil-kecil-kecil-kecil. Dia kata, ada kal urjunil qadim dia akan pi jadi balik bulan seumpama pelepah yang melengkung Tuhan sebut dalam Quran macam sebut macam pelepah melengkung maksudnya bulan sabit Allah Subhanahu wa taala Tuhan Maha Esa Allah jadikan semua perkara ni supaya manusia ambil fikir supaya manusia takut kepada Allah Subhanahu wa taala kemuncak kepada takut manusia kepada Allah ni apa dia? Manusia akan jadi satu orang yang sami'na <sumlah> wa ata'na. Ha tu dia baru dia sampai tahap tu. Baru dia sampai tahap kalau dia betul orang Islam bila orang baca ayat Quran, sami'na wa ata'na. Kami dengar, kami taat. No question. Bermakna apa? Bermakna dia faham ni. Hak Tuhan duk tunjuk. Gerhana matahari. Gerhana bulan. Segala benda yang Tuhan takdirkan bagi jadi dalam alam ini. Dia tengok dan dia ambil iktibar. Dan dia faham. Bila dia sampai tahap tu. Terbit di mulut dia. Samia'na wa ata'na. Kami dengar. Kami taat. Tak timbul lagi dah orang yang mengaku Islam. Apabila dibacakan ayat Al-Quran. Tak apa pakai. Tak timbul lagi dah. Apabila dia mengaku kata dia orang Islam, bila orang sebut kata ini Islam suruh, dia tak nak. Tak timbul lagi dah. Pasal apa? Pasal dia sudah faham bahawa dunia ini, bahkan dia sendiri, milik Allah subhanahu wa ta'ala. Maka apa Tuhan kata? Sami'na wa ata'na. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Tuan, tuan kita tengok satu hadis. Macam mana sahabat dia dalam menghadapi gerhana ini dalam sebuah hadis riwayat daripada Abdurrahman bin Samurah radhiyallahu an dan Abdurrahman bin Samurah ini min ashabi nabi sallallahu alaihi wasallam dia sahabat nabi kuntu artami bi ashumin li bil madinah fi hayat nabi sallallahu alaihi wasallam idh kasafat ash فنبستها فقلت والله لانظرن الى ما حدث لرسول الله صلى الله عليه وسلم في كسوف الشمس قال فاتيته وهو قائم في الصلاه رافع يديه فجعل يسبح ويحمد ويحلل ويكبر ويضع حتى حسر عنها قال فلما حسر عنها qara'a surataini wa salla raka'ataini atau kama qala hadis sahih riwayat Imam Muslim sahabat Nabi nama dia Abdurrahman bin Samurah dia kata aku tengah duk main panah zaman dulu tuan-tuan kejantanan satu orang jantan itu ialah dilihat daripada kehebatan dia pacu kuda kehebatan dia main panah kehebatan dia berenang itu ukuran kejantanan orang jantan zaman tu kalau orang jantan tak hati panah itu bukan jantan maka sahabat Nabi yang bernama Abdul Rahman bin Samurah dia kata aku tengah duk main panah dia kata duk praktis panah ketika itu Nabi masih ada dan kejadian ini di Madinah Al-Munawarah dia kata Tiba-tiba dia kata iz kasafat asyamsu tiba-tiba matahari gerhana. Tengah dia duduk-duduk dia duduk main panah tengok-tengok gelap-gelap ni apa pokok hujan nak mai ke apa? Gerhana matahari. Fa nabastuha dia kata aku lempak semua anak panah yang duk ada di tangan aku. Hak mana duk ada tangan semua lempak buang habis. Fa qultu aku kata wallahi la anzuranna ila ma hadatsa li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi kusuf syams wallahi dia kata demi Allah aku nak lari pi rumah nabi aku nak tengok nabi buat apa bila jadi macam ni bila jadi gerhana matahari ni Men tengok yang kata sahabat nabi ni depa apa pun depa akan balik kepada nabi nak tunjuk apa kita hari ni dah. Kita hari ni kita tak jadikan Nabi itu sebagai reference kita. Kita claim kata kita orang Islam. Tetapi apa benda pun kita tak mau nak jadikan Quran dan hadis itu sebagai reference kita. Pelik kita ni. Marah sangat kita kalau orang cuba pertikai Islam kita. Tapi kita orang Islam yang tidak mau merujuk kepada Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdul Rahman bin Samurah tengah duk main panah. Tengok-tengok matahari jadi kelam. Jadi gerhana. Dia lempang anak panah dia. Dia kata, Wallahi, aku nak pergi rumah Nabi. Aku nak tengok Nabi buat apa. Apabila berlaku benda macam ni. Dia kata, apabila aku sampai di rumah Nabi SAW. Wahuwa qa'imun fi salah. Sampai-sampai tengok Nabi duk berdiri, duk semaya. Nabi SAW, tuan-tuan. Dia semayang daripada mula gerhana sampai habis gerhana. Maksudnya, kalau Nabi lah duk ada tadi ni. Duk mayang gila ni ni. so, gerhana dijangka habis sampai 8.34. Al ha, time dia lah ni. Time dia lah ni. Ni baru habis. Duk Khatib baru duk naik membar. Baru nak baca khutbah. Tapi kita tak boleh. Kita, tarah tadi pun kita kata panjang lah. Panjang lah tarah tu pun. Kan? ubah kaki daripada kanan pergi kiri kiri lagu dua pergi kanan nasib baik tu imam baca sedap kalau tu imam baca ah tu saya kata ke dia kan tu imam baca sedap ni tak apa panjang sikit pun kita boleh tunggu kalau tu imam baca tak sedap memang tu imam tu nak mulih Nabi sallallahu alaihi wasallam solat gerhana ni dia start semayang Allahu akbar daripada start gerhana sampailah berakhirnya gerhana baik gerhana matahari ataupun gerhana bulan bila cerah balik baru selesai baru selesai semayang baru khutbah dimulakan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian Abdul Rahman bin Samurah lari pergi rumah Nabi. Sampai-sampai Nabi tengah qa'imun fissalah. Nabi tengah duduk berdiri semayang. Rafi'un yadaih. Nabi angkat tangan. Selepas selesainya, angkat tangan. Berdoa. Wa ja'ala yusabih. Mulut Nabi tak habis-habis bertasbih. Wa yahmad. Dan Nabi tak habis-habis bertahmid. Nabi tidak habis-habis bertahlil. Nabi, habis -habis Nabi tak habis-habis bertakbir. Wa yada'u. Dan Nabi doa kepada Allah subhanahu wa ta'ala minta supaya diselamatkan semua daripada malapetaka. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, itu sahabat Nabi, apabila jadi satu-satu benda, nak cepat-cepat tengok macam mana nak handle, macam mana nak settle masalah yang timbul ini, macam mana Nabi selesaikan masalah ini. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, bagaimana kaifiat sembahyang solat gerhana? Ha ni. Kita tuan-tuan, semangat nak buat ibadat tinggi. Tapi nak buat lagu mana ni satu bab lagi. Semangat nak buat ibadat ni cantik. Tapi nak buat lagu mana? tu masalah kita. Kalangan kita ni kadang-kadang awlawiyah pun celaru. Hak mana awla daripada... Hak mana nak bagi prioriti pun kita celaru lagi. Dua celaru lagi. Hak mana prioriti? Kuliah agama ke prioriti? Apakah satu prioriti? Pun kita celaru lagi. Duk celaru lagi. Kita tak tahu nak susun benda mengikut keutamaan. Kita tak hati lagi. Ibadat nak buat. Cara nak buat tu tak hati. Dia main satu hadis bagi tunjuk dekat kita. Macam mana cara nak buat sembahyang sunat gerhana. Hadis daripada Aisyah radhiyallahu anha. عائشة ان الشمس خسفت على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فبعث مناديا الصلاة جامعة. فَجُتَمَعُوا وتقدم فكبر وصلى اربع ركعات في ركعتين واربع سجدات. او كما قال حديث صحيح روايه الامام مسلم. كت عائشه رضي الله عنها بلا بلاكو سجد جهنم انت pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi cepat-cepat panggil satu orang yang suara deras. Nabi panggil dia, Nabi kata pi keriau dekat orang ramai. As-salatu jami'ah. Tadi tu imam kita sebut tadi. Masa nak semayang tadi tu imam sebut as-salatu jami'ah. Itu sunnah Nabi. Bukan saja-saja tu imam sebut. Itu sunnah Nabi. Itu dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau nak buat, pasti pas semangat ibadat ada. Nak buat. Semayang, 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 semayang. Allah Allahu Akbar. Asyadu an la ilaha illallah. Dia pergi Nak semayang sunat gerhana matahari. Dia buat satu benda yang menyalahi sunnah. Nak buat sunnah Nabi. Tapi tak kena cara. Maka yang dikatakan sembahyang sunat gerhana ni apa? Bila nak sembahyang, Nabi SAW faba'atha munadiyah. Nabi Nabi lantik satu orang, panggil satu orang, suruh kisru kepada orang ramai. As-salatu jami'ah. As-salatu jami'ah. Rahimakumullah. Ajak sembahyang mai sembahyang berjemaah mai sembahyang berjemaah bila ada seruan yang macam tu fajtama'u sahabat-sahabat semua pakat mai berhimpun wa taqaddama fakbarah maka nabi pun pergi ke depan nabi jadi imam nabi takbir Allahu akbar wasalla arba'a raka'at fi raka'atain maka nabi sallallahu alaihi wasallam sembahyang dalam dua rakaat itu ada empat kali raka'at arba'a raka'at tu bukan empat rakaat arba'a raka'at maksudnya empat kali rokok fi raka'atain di dalam sembahyang dua raka'at ha, jaga baik-baik baca bahasa Arab ni cik Gipi duk faham kata eh Nabi sembahyang empat raka'at dalam dua raka'at eh sembahyang empat raka'at dalam dua raka'at eh doa eh eh tak mayang baik, -baik sudah pasal tak faham ni apa dia ni empat raka'at dalam dua raka'at ni eh. empat kali rokok di dalam dua raka'at dia kata wa arba'a sajadat dan juga ada empat kali sujud di dalam dua rakaat itu. Ibadat yang dibawa mai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ini ibadat yang ditunjuk oleh Nabi dan kita wajib mengikut tunjuk Nabi dalam ibadat-ibadat khusus ini. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Di dalam kitab Majmu' Okay, ini kita fekah. Di dalam kitab majmuk dia bagi tahu sembahyang sunat ni ada yang boleh buat berjamaah. Ada yang tidak boleh melazimkan jamaah bagi sembahyang banyak itu. Banyak orang tanya, benda ni banyak orang tanya pasal apa pasal tak clear. Di dalam kitab majmuk dia bagi senarai. Sembahyang-sembahyang sunat yang Nabi buat berjamaah. Apa dia? Pertama, sembahyang sunat hari raya raya puasa dan raya haji nabi buat berjemaah kalau kita buat sembahyang sunat di rumah tak berjemaah itu menyalahi sunnah setiap so, sembahyang sunat raya tak kira raya haji ataupun raya puasa dibuat berjemaah bahkan nabi dia buat di musolla dia panggil musolla tu apa dia tempat sembahyang tempat sembahyang di mana di padang Padang tu tempat Nabi guna untuk sembahyang tu, padang tu dipanggil musalla, dipanggil tempat sembahyang. Okey, so satu, sembahyang sunat raya, semadah raya puasa ataupun raya haji. Bila masa pun Nabi buat berjamaah. Yang kedua, sembahyang dua gerhana. Sama ada gerhana matahari ataupun gerhana bulan, sentiasa dibuat berjamaah. Boleh tak boleh sembahyang seorang di rumah? Boleh, tetapi menyalahi sunnah sunnahnya ialah berjemaah untuk sembahyang ini. Yang ketiga, solat istisqa. Bila kemarau, tak ada hujan, kita buat solat istisqa di tengah padang minta Allah turunkan hujan. Solat istisqa dibuat secara berjemaah. Yang keempat, sembahyang sunat tarawih ataupun qiyam Ramadan. Dibuat secara berjemaah. Walaupun Nabi buat berjamaah, tapi bila makin ramai orang ikut, Nabi balik rumah tak buat. Tapi kemudiannya dibuat oleh sahabat Nabi, Sidina Umar Al-Khattab radhiyallahu an. Maka dia menjadi sunnah. Dia menjadi sunnah. Maka sembahyang sunat tarawih dibuat secara berjamaah kata di dalam kitab majmuk dan juga sembahyang witir selepasnya dibuat secara berjamaah catat dalam kitab majmuk adapun sembahyang sunat yang tidak dibuat secara berjemaah apa dia sunat rawatib kita sembahyang sunat ba'diyah Aisyah Nabi tidak buat berjemaah Boleh tak boleh kalau kita buat berjemaah ada hadis beberapa hadis ada berlaku Nabi sembahyang sunat-sunat yang disebutkan ini dan ada orang ikut berimam itu ateh jalan mengajar Bukan jalan kebiasaan. Jadi, boleh tak boleh? Boleh. Tak salah. Tapi, jangan dijadikan itu sebagai amalan kebiasaan. Semayang apa lagi? Semayang duha. Nabi tidak buat secara berjamaah. Boleh tak boleh? Kalau nak buat berjamaah? Boleh. Tetapi, jangan diselalukan. Okey. Semayang apa lagi? Semayang sunat mutlak. Sunat mutlak. Semata-mata sunat. Boleh tak boleh berjamaah? Boleh, tapi jangan dijadikan kebiasaan. Kerana hadis ada mencatatkan beberapa kali. Nabi Semayang, satu orang main ikut belah kiri. Nabi Semayang sunat. Nabi pegang dia, Nabi tolak main belah kanan. Sedangkan Nabi Semayang itu, sembahyang sunat. Benda ini direkodkan oleh ulama hadis. Untuk diambil istimbak hukum kepada kita di kemudian hari. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekiranya. Ini tata cara ibadat yang kita kena tahu supaya ibadah kita itu menjadi ibadah yang sahihah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Baik semayang sunat gerhana bulan. Imam baca derah ke baca pelan? Nak kena tahu. Imam baca derah ke baca pelan? Sebuah hadis riwayat daripada Aisyah radhiyallahu anha. كتب النبي صلى الله عليه وسلم جهر في صلاة الخسوف بقراءته فصلى أربع ركعات في ركعتين وأربع سجادات. حديث صحيح رواية إمام مسلم أن شهدت النبي صلى الله عليه وسلم سمبها ينقرها بُوَلَانَ نبي من جهر كتبت ما Jadi tadi Imam buat baca kuat betul tak betul? Itulah yang dibuat oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ustaz, saya nak buat seorang di rumah. Saya nak baca terakhir kepelan. Baca terakhir. Boleh Ustaz? nak? Boleh. Tapi rumah dengan masjid. Mana boleh? Kalau Nabi dia buat berjamaah di masjid. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dan Nabi buat sembahyang sunat gerhana bulan. Nabi baca doa Sembahyang itu dibuat dua rekaan. Ada empat kali rokok. Dan empat kali sujud. Itu hadis sahih. Riwayat Imam Muslim. Baik kutubah selepas daripada habis sembahyang. Kutubah selepas daripada habis sembahyang. Kutubah yang sebelum sembahyang ni kutubah apa? Kutubah Jumaat saja. Kutubah lain selepas habis sembahyang. Yang macam raya baru ni. Yang main-main. Oh, dia kata mujok yang baru duduk kutubah. Mujok. Mana semayang setahun dua kali. Raya ni dua kali setahun. Raya puasa, raya haji. Dia pun terlupa dah lama dah tak semayang raya. Dorah main kalut ni sama, sampai. Sampai-sampai tengok kutubah. Oh, dia kata mujok ni baru duduk kutubah. Dia pun main hari baru-baru yang semayang tu. Tahiyat masjid pula lagi. Duduk. duduk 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 habis habis apa kat duduk salam bagi orang nah, dia dia tak patak semayang tak? boleh jadi lagu tu tadi pun ada tadi tadi pun ada dia main lambat main main lambat tengok oh start kutubah aku tiba hari dah tak dana. lah habis habis aku tiba kelas pun jalan ayo, dia kata dia tak buat juga semayang lah. orang dah semayang dah ang yang baru main Pasal apa? Semayang gerhana pun sama. Semayang gerhana pun sama. Kutubah selepas semayang. Kutubah selepas daripada semayang. Satu. Itu sabit daripada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik. Konten kutubah. Konten kutubah. Apakah yang diisi di dalam teks kutubah apabila Nabi berkutubah? Dalam sebuah hadis riwayat daripada Aisyah radhiyallahu anha. Hadis panjang, saya potong ambil tang tengah. Dia kata fa khataban nas fa hamidallah wa athna alaihi. Summa qala nabi sallallahu alaihi wasallam inna ash-shamsa wal qamar min ayati Allah. Wa innahuma la yan la yanfasifani li mauti ahadin wa la li hayatihi. فإذا رأيتموهما فكبروا وادعوا الله وصلوا وتصدقوا تو اسي كتبه النبي يا أمة محمد إن من أحد أغير من الله أن يزني عبده أو تزني أمته يا أمة محمد والله لو تعلمون ما أعلم لبكيتم كثيرا wala dhahiktum qalila ala hal ballagtu atau kama qal hadis sahih riwayat imam muslim kata dalam hadis ini apabila nabi sallallahu alaihi wasallam selesai semayang fa khataban nas nabi bangkit berdiri bagi satu khutbah fa hamidallah khutbah macam biasa mesti dimulakan dengan alhamdulillah itu rukun Bukan kutubah Jumaat, bukan kutubah raya, bukan kutubah gerhana saja. Kalau kita bapa, anak perempuan kita nak menikah. Kita nak bagi kutubah nikah. Juga mulakan dengan Alhamdulillah. Alhamdulillahi na'maduhu wa nasta'inuhu wa nasta'adihi wa nasta'afiruh. Nasta Start yang tu dulu. Lepas tu cakap lah apa kita nak cakap. Kita serah anak kita kepada bakal suami dia. Whatever kutubah mesti dimulakan dengan fahamidallah maka puji Allah Subhanahu wa taala wa athna alaih dan puji-pujian ke atasnya summa qala nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian nabi bersabda di dalam khutbah dia inna syamsa wal qamar min ayatillah nabi kata bulan matahari segala benda yang ada di angkasa sana itu tanda-tanda kebesaran Allah wa innahuma la yanqasifani li mauti ahadin wa la li hayati jadinya gerhana ni bukan kerana ada orang mati bukan kerana ada siapa baru beranak mai tak ada kena mengena fa idza raaitumuhuma fakabbaru nabi kata kalau hang hidup di zaman yang berlaku gerhana takbir kepada Allah tengok aja Allahu akbar Allah Tuhan Maha Besar yang atok benda ni bagi jadi macam ni. Waduh Allah minta doa kepada Allah mintalah ya Allah berlakunya benda ni jangan sampai menjadi malapetaka berlakunya benda ni jangan sampai membawa kepada bala bencana Tuan, tuan kita punya dah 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 merapu dah lah ni patut hujan dia main kemarau patut kemarau dia main hujan dah celaru dah ni sistem yang ada dalam alam kita hari ni ni dah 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 dalam keadaan ilmu tentang kaji cuaca begitu punya canggih begitu punya apapun kadang-kadang luar jangka berlaku Jepun dengan serba kehebatan dia dalam bidang teknologi tsunami yang jadi teruk oh itu ni mereka tak, mereka tak boleh detect dia macam duk challenge dengan Tuhan mereka duk upgrade. Mereka punya ilmu. Mereka duk update. Mereka punya ilmu. Mereka duk upgrade. Mereka punya equipment. Mereka punya instrument. Mereka duk, mereka duk, duk bagi elok. Ilmu kajian dia buat. Dan sebagai Perelokkan lagi segala equipment yang ada. Segala tanda amaran awal. Letak di tengah laut. Letak di satelit sana. Tuhan lagi cakap. Tuhan lagi cakap. Dia buat main juga tsunami. Terkejut habis semua orang. Terkejut habis semua orang. Dia sama macam bidang komputer kita hari ini. Orang yang duk reka virus dengan orang yang duk buat antivirus. Han buatlah antivirus macam mana pun jual. Ada kaki nanti buat virus lepas masuk terlepas juga. Eh, dia kata aku dah beli dah antivirus baru ni 300 lebih dia kata ni macam mana hak ni boleh kena nama pun berontok ni virus yang kena ni nama berontok dia kata berontok ni main daripada mana ni negeri mana ni berontok ni nampak tuan-tuan yang pandai buat antivirus kaki yang dah lepas virus pun pandai juga dia duduk macam ni yang buatlah apa juga benda-benda nak prevent daripada malapetaka jadi jadi juga malapetaka ni pasal apa? pasal yang menghantar benda ni ialah Allah subhanahu wa ta'ala Tuhan yang mencipta manusia yang pandai-pandai ini. Maka sudah tentu Tuhan jauh lebih pandai daripada orang yang pandai-pandai. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Bila tengok benda macam ni jadi, Nabi kata, bertakbirlah, fakabbiru, bertakbirlah kepada Allah, wadu'ullah, minta kepada Allah, minta kita selamat daripada benda hadu jadi macam-macam ni. Wasallu, Nabi kata sembahyanglah. Sembahyang ni tuan-tuan, ubat segala-gala ubat. Sembahyanglah. Hati dia main raplah, hati dia main serabut, dia main segala masalah pun ambil ayat sembahyang, cari Tuhan. Mana ada manusia dalam dunia yang tak pernah ada apa masalah? Mesti ada. Tuhan bagi sehat, Tuhan bagi kaya, Tuhan bagi pangkat, Tuhan bagi kedudukan, Tuhan bagi pengaruh, Tuhan bagi handsome, Tuhan bagi semua. Tuhan bagi anak serabut seorang. Lima anak ada, seorang aja duk jadi doktor sendiri. Cukup tuan-tuan, jadi duri dalam daging. Apa guna harta benda? Apa guna sanjungan orang? Apa guna puji-pujian? Apa guna duit ringgit? Apa guna benda ni semua? Kalau seorang anak ni Duk cucuk diri sendiri ni Apa guna semua benda hak kita doa? Allah bagi macam-macam kat dia Satu Tuhan tarik Tuhan bagi duit ringgit Tuhan bagi anak-anak cukup punya bagus. Tuhan bagi dekat dia rupa parah syarab Tuhan bagi semua dekat dia Satu benda Tuhan tarik Tuhan bagi dia tak sihat tak sihat cari duit duk bagi kat hospital cari duit bagi kat hospital boleh bagi bukan tak boleh bagi tapi tak sihat orang setahun dua kali nak pergi umrah orang nak pergi buat ibadat dia tak boleh pergi pasal apa? pasal dia tak boleh tinggal hospital orang tanya pasal apa? hang doktor ke? aku bukan doktor aku berkawan baik dengan doktor aku sakit dia kata aku kena pergi hospital selang sehari aku kena pergi jumpa doktor aku nak pergi ke mana? saya bercakap pasal nak pi umrah. Aku nak pi Kuala Lumpur, aku susah ni dengan dengan nak kena dok pi hospital ni, aku nak pi Kuala Lumpur pun susah. Tuhan bagi duit, Tuhan bagi segala-gala. Tuhan ambil kesihatan. Manusia bila kena macam tu, dia sanggup tolak balik duit ringgit ni. Dia kata ya Allah, bagi aku syiakh. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Tuhan kata apa? Apa pun masalah, wasallu Ismail minta dekat Tuhan semayang minta dekat tu tu bukan pasal apa ada nampak kau orang pejam dia saja bagi perlu dia pun bangkit tengok logo tu muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian wa nabi kata dalam khutbah dia dan banyakkanlah bersedekah bagi banyak tak boleh sikit tak boleh nak bagi banyak kita pun Tuhan bagi banyak tu aja sikit sikit sangit lima angin sepuluh bagi dia main macam-macam ni punya masalah bagi, bagi kebaikan itu Allah akan guna untuk bagi kebaikan kepada kita di masa depan kebaikan kita buat ke orang tu Tuhan akan patah balik kebaikan itu untuk kita di masa depan kemudian Nabi SAW dalam Qutbah Gerhana dia Nabi kata Ya Amata Muhammad Ya Ummata Muhammad Wahai Umat Muhammad Nabi kata Wahai Umat aku Wahai Umat Muhammad In min ahadin ariyat min Allah an yazni 'abduhu aw tazniya amatuh Nabi kata wahai umat Muhammad tidak ada satu benda yang Allah Subhanahu wa taala lebih benci daripada perbuatan zina yang dilakukan sama ada oleh laki-laki ataupun oleh perempuan daripada umat aku. Nabi kata 1400 tahun dulu. Dalam banyak-banyak benda dosa yang manusia ada buat ni tak ada benda yang Allah cukup benci. Melainkan zina itulah yang Tuhan paling benci. Dalam banyak-banyak topik Nabi boleh sentuh. Di dalam khutbah gerhana dia, Nabi Nabi pilih benda ni. Pasal apa tuan-tuan? Hari ni baru kita tahu. Kutubah Jumaat Masjid ni. Saya ingat minggu yang keberapa hari itu. Khatib bagi statistik. Tentang anak luar nikah di Malaysia. Khatib dalam kutubah di masjid ni. Bagi statistik. Tentang jumlah kelahiran anak luar nikah di Malaysia bumi bertuah ni. Bukan di Amerika. Bukan di Australia. Bukan di New Zealand. Bukan di China. Bukan di Taiwan. Bukan di Hong Kong. Di Malaysia. Sehingga kan bilangan kelahiran anak luar nikah itu bukan lagi dilihat setahun berapa orang. Bukan lagi dilihat sebulan berapa orang. Bukan lagi dilihat seminggu berapa orang. Bukan lagi dilihat sehari berapa orang. Di Malaysia, sudah sampai ke tahap satu jam berapa orang anak luar nikah dilahirkan. Rupa-rupanya yang Nabi SAW sebut di dalam khutbah gerhana dia 1400 tahun dulu, hari ini menjadi kenyataan. Penyakit zina sudah menjadi satu penyakit yang mewabak di dalam masyarakat. Mewabak sudah menjadi satu epidemik. Sudah menjadi satu benda yang tak boleh kawai. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah SWT. Benda-benda macam ni kena stres di dalam khutbah. Baik khutbah Jumaat, baik khutbah Raya, baik khutbah Gerhana. Benda-benda macam ni kena stres di samping pihak berkuasa kena ambil serius tentang benda ni pastikan program-program yang boleh menggalakkan kepada berlakunya gejala maksiat mungkar ini dibantras habis-habisan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian sehingga kan Nabi sallallahu alaihi wasallam kata tidak ada benda yang Allah Subhanahu wa taala lebih benci daripada benda ini benda zina yang dilakukan oleh laki-laki ataupun perempuan daripada umat dia. Di dalam khutbah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu juga Nabi tekankan tentang Nabi kata ya ummat Muhammad wallahi law ta'lamuna ta ma a'lam la bakaitum kathira wa dhahiktum qalila ala hal balagtu Nabi kata wahai umat Muhammad wahai umat aku Nabi kata kalau hampa tahu apa yang aku tahu hampa tak akan gelak lah hampa tak akan gelak banyak dalam hidup hampa melainkan menangislah yang banyak di dalam hidup hampa semua muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah sekalian dalam sebuah hadis riwayat Imam Muslim lagi detail hadis tu cerita dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam semasa tengah mengimamkan sembahyang gerhana ini. Tiba-tiba Nabi sallallahu alaihi wasallam dilihat macam nak hanggau tangan macam nak ambil satu benda. Nabi tengah duduk sembahyang. Nabi man, macam nak ambil satu benda. Duduk sat pula Nabi macam tepih satu benda. Hadis panjang. Saya potong hak ujung dia. Bila habis selesai, sahabat kata dekat Nabi, ya Rasulullah. Ra'aynaka tanawalta shay'an fi maqamika hadha. Summa ra'aynaka kafafta. Sahabat kata dekat Nabi, ya Rasulullah, tadi kami tengok tuan macam nak ambil apa kah dalam semayang, tengah dua semayang, macam nak ambil satu benda. Kemudian kami nampak pula tuan summa ra'aynaka kafafta. Nampak tuan pula macam nak tepih. Macam nak tahan satu benda. Apa tu ya Rasulullah? Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inni ra'aitul jannah." Nabi kata aku tengah duk semayang tadi, Allah angkat hijab. Aku nampak syurga. Ni yang tadi Nabi kata ni kalau hampa nampak, kalau hampa tahu apa yang aku tahu, hampa akan jadi manusia yang kurang gelap banyak menangis. Pasal apa? Pasal Nabi Allah Subhanahu Wa Taala angkat hijab. Nabi nampak benda lah orang tak nampak. Nabi tengah duduk semayang ni, tengah duduk semayang gerhana ni, tiba-tiba Nabi macam nak ambil satu benda. Nabi macam duduk tepi satu benda. Sahabat kata, Ya Rasulullah, apa tadi? Tengah duduk semayang macam nak ambil benda, macam nak tepi benda. Nabi kata dekat para sahabat ni, Nabi kata ini ra'aitul jannah. Tengah duk semayang tadi Allah bagi aku nampak syurga. Fatana waltu minha unqudan. Nabi kata maka aku hanggau tangan aku. Kerana nak ambil satu tandan buah syurga. Allah bagi aku nampak syurga dengan buah-buahan yang ada dalam syurga. Aku nak ambil buah tu. Aku nak ambil main nak bagi dekat hampa. Walau akhaztu la akaltu minhu ma baqiyatid dunya. Nabi kata kalau tadi ni aku dapat tandan buah tu, hampa makan buah tu. Selagi mana ada dunia, hampa boleh makan buah tu. Tu yang tadi hampa nampak aku macam macam tu tangan tengah duduk semayah. Wa <Sessizuk> ra'aitun nar. Nabi kata, dan tadi tengah semayang, Allah bagi aku nampak neraka. Aku nampak neraka di depan mata aku. Falam ara kal yaum manzaran qat. Nabi kata, seumur-umur hidup aku, tidak pernah aku tengok satu benda yang sangat menakutkan. Macam mana yang aku tengok tak salah. Yang kata neraka Allah ni Nabi kata ada satu benda seumur hidup aku aku tak pernah tengok satu benda yang teruk macam tu. Itulah neraka yang Allah bagi aku nampak tadi. Kerana itulah aku buat tangan macam tu. Aku tak gamak nak tengok neraka itu. Wa raaitu akthara ahli hannisa. Nabi kata dan aku nak abang dekat hangpa. Aku nampak neraka dalam neraka perempuan ada ramai. Nabi kata, bila Allah buka hijab, nampak nak kata, kebanyakan penghuninya perempuan. Qalu, bima ya Rasulullah? Nabi kata lagu tu, sahabat kata dekat Nabi, pasal apa jadi lagu tu ya Rasulullah? Sahabat ni, dia peduk bayang bini mereka di rumah. Bini mereka bagus. Bini mereka berkhidmat untuk mereka sepanjang masa. Jaga segala hal ahwal keperluan suami. Bini mereka orang bagus di rumah. Pasal apa pula yang diperlihatkan kepada Nabi, orang perempuan ramai dalam neraka? Bima ya Rasulullah. Pasal apa orang perempuan dia, ramai dalam neraka ya Rasulullah? Kala Nabi SAW. Nabi kata, Di kufrihin. Kerana kekufuran dan keengkaran mereka. Qila ayat furna bila. Sahabat kata, Ya Rasulullah, adakah orang perempuan ni kufur dengan Allah? Dia bantah Allah? Dia engkar Allah? Qal. Bi kufril Nabi kata, tak. Dia bukan masalah dengan Tuhan. Dia masalah dengan husband dia. Orang perempuan ni bukan masalah dengan Tuhan. Dia semayang bagus. Depa posa bagui. Depa ni mai posa Isnin Khamis depa buat. Depa mai posa hari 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 10 awal bulan Zulhijjah depa buat. Ni Muharram nak mai depa duk pasang dah nak posa Tasua, nak posa Ashura depa buat. Depa ni orang yang ibadatnya bagui. Subuh depa gerak laki bangkit semayang. Depa bagui. Cuma masalah mereka ni Nabi kata apa? Di kufril asyir. Mereka dengan husband mereka. Dengan suami mereka. Mereka suka bantah. Ini masalah Nabi kata. Mereka ni semua hal lain cantik. Tapi dengan suami mereka. Mereka tak apa cantik. Mereka suka cari pasir dengan suami mereka. Wa bi kufril ihsanah. Masalah orang perempuan, Nabi kata sebahagian. Orang perempuan ini apa dia? Mereka suka mengengkari kebaikan suami mereka. Suami buat baik ini punya banyak. Dia deny kebaikan suami. Lau ahsanta ila ihdahunnat dahar. Summa ra'at minka syai'an. Qalat ma ra'aitu minka khairan qat. Nabi kata dekat sahabat-sahabat duduk -sahabat, -sahabat dekat -dekat depan ni. Hampa buat baik dekat bini hampa ni seumur hidup hampa. Hampa buat baik dekat mereka. Sekali aja hampa buat tak elok. Tabik di mulut isteri yang tak bagus ni. Dia kata, Ma ra'aitu minka khairan qad. Selama saya menikah dengan abang, saya tak pernah nampak satu kebaikan abang. La ilaha illallah. Seumur so, hidup hang buat baik dekat dia, sekali aja buat bagi dia kecil hati ke apa ke, dia nafikan semua kebaikan suami dia. Dia kata, "Abang, saya dulu silap. Kalau saya pergi menikah dengan sekian-sekian orang pun tak apa. Saya menikah dengan abang ni satu mistik yang besar saya buat." Dia kata, "Tak ada satu benda kebaikan yang abang pernah buat dekat saya selama kita menikah." Dia nafikan semua kebaikan yang kita pernah buat. Isteri yang macam ini menempati neraka Allah subhanahu wa ta'ala. Muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah sekalian, hadis itu hadis sahih, riwayat imam muslim. Dan itulah konten khutbah Nabi ketika Nabi SAW memberi khutbah gerhana pada masa hidup Nabi SAW. Muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah sekalian, kitab tak baca mana ni? Siapa luang pun nampak dok mengusik lah. Malam ni, saya jemput tuan-tuan semua, kita ada jamuan tak lagi. Nasi pakai taruh atas saja. Kambin ada lima ekor. Tak mau mereka bawa balik nasi, lauk, kambin ni semua tak mahu balik, bagi mereka bawa balik sampah dengan tulang ya. Pakat bagi selesai, mahu tak lagi. Jadi, kita pun tak mau panjang masa ni tajuk yang patut kita baca pada malam ini ialah tajuk tentang umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah umat yang terbaik. Itu tajuk yang patut kita baca. Dan kalau kita baca dia ada lebih kurang 4 muka surat, dia boleh pergi dekat ke-10. Jadi untuk tuan-tuan tak marah saya dan tak berdosa saja labuan kita kat tu. Tajuk yang akan datang juga kita akan tengok tentang kiblat sembahyang. Tuan-tuan, kiblat sembahyang kita akan kita akan baca tajuk yang akan datang ni cerita tentang kiblat mula-mula ialah Kaabah. Saya akan cerita sikit lagi pasal Kaabah yang kita cerita pasal makam Ibrahim hari tu ni. Kita akan sambung sikit cerita pasal Hajar Aswad yang ada di penjuru Kaabah. Kita akan tengok cerita pasal kiblat mula-mula ialah Kaabah. Lepas tu kiblat tukar daripada Kaabah ke Baitul Maqdis. Kita akan tengok dalam tajuk yang akan datang ni pasal apa Allah perintahkan tukar daripada Kaabah ke Baitul Maqdis. Pasal apa? Kita akan tengok juga tentang Baitul Maqdis ini, apa kedudukan dia di sisi orang Yahudi. Sehingga kan depa by hook or by crook, depa takkan lepas Baitul Maqdis ni kepada orang Islam. Apa cerita Baitul Maqdis ini dengan Yahudi? Kita akan tengok. Dan kita nak ambil tahu juga berapa tempoh masa Nabi sembahyang mengadap Baitul Maqdis ini. Berapa lama Nabi duduk mengadap Baitul Maqdis. Dan pasal apa Allah ubah balik daripada Baitul Maqdis balik kepada mengadap Kaabah. Pasal apa? Dan kita nak tengok pula arahan ubah daripada Baitul Maqdis balik mengadap Kaabah itu berlaku ketika Nabi semayang apa? Kita nak tahu. Ni keterangan hadis. Pasal tuan-tuan, sebahagian dah pernah pi haji, pernah pi umrah. Dah pi dah di Masjid Qiblatain. Dah dengarlah cerita di sana. Betul ke cerita yang tuan-tuan dengar di sana dengan cerita hadis Nabi? Pasal bukan sikit tuan-tuan. Mutawif yang ada, pemohon orang di sana ni bukan sikit. Bukan sikit doa dah. Hak bawa jemaah pi sampai di Masjid Nabawi duk tunjuk kubah hijau tu. Pi duk tunjuk tu tuan-tuan tengok tu, tu tengok atas kubah hijau tu nampak dah ada seketui apa tu. Tuan-tuan tahu dah apa dia tu? Ha, dia ni dulu dia rabat naik kubah ni kerana nak pi ambil jasad Nabi. Dia kereh orang tu eh. Dia kata. Masya Allah. Macam ni punya tawih pun boleh cari makan. Di Madinah. Dan berapa ramai haji-haji kita pergi duduk ngangar tengok. Masya Allah. Tu mayat dia tak apa kan, tau Ustaz. Tanya. Ah, uh, Ustaz ni kata, ini kuasa Allah lah. Allah tak bagi apa tak apa. Masya Allah tuan-tuan. Di Mekah Madinah pun bukan sikit cerita karut-marut dia ada di sana. Pasal apa karut? Pasal menyimpang daripada cerita hadis Nabi SAW. So kita nak tengok dalam hadis cerita macam mana Waktu semayang apa tu? Perintah suruh ubah kiblat. Dan waktu duduk dalam rukun apa? Tengah qiyam ke? Tengah rokok ke? Tengah sujud ke? Tengah tahiyat ke? Tengah apa tu? Perintah suruh alih. Qiblat daripada Baitul Maqdis balik ke Masjidil Haram. Kita akan tengok keterangan-keterangan ini di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kita nak tahu adakah betul Masjid Qiblatain itu tempat ayat turun ubah Qiblat. Adakah betul kejadian itu di Masjid Qiblatain? Dan kita nak tahu juga, Masjid Qiblatain itu adakah tempat tu masjid semasa turun ayat ataupun tempat tu apa? Dia ada keterangan dia. Dia adalah hadis Nabi SAW. InsyaAllah tajuk tu bulan depan. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul asr. <سؤال> سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق اللهم صل على محمد في الاولين والاخرين وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا اصحاب سيدنا رسول الله اجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك رضينا بالله ربه وبالاسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين بجاه خاتم المرسلين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التاويل واهدنا صراطك المستقيم اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين، السلام عليكم